Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. InsyaAllah para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, kita akan meneruskan pengajian di dalam kitab Fathul Qarib, yang mana kita sedang ini di dalam bab al-jihad ataupun kitabul jihad. Dan akhir sekali kita membicarakan berkenaan yakni dengan hukum mahkam yang bersangkut paut dengan kanak-kanak apabila mereka dijumpai ataupun kita menghukumkan mereka sebagai kanak-kanak Islam. Jadi ini yang akhir sekali kita membicarakan, dan penulis yang menukilkan 3 sebab yang mana kita membicarakan pada kali yang lepas. Jadi hari ini insya-Allah taala kita akan masuk yang ini kepada fasal yang seterusnya, yang mana penulis ini mengatakan faslun fi bayani ahkamis salbi wa qasmin ghanimah. Jadi ini adalah berkenaan ini dengan hukum ahkam yang bersangkut paut dengan apa yang dikenali sebagai salab, dan juga penulis akan membicarakan tentang hukum mahkam yang bersangkut paut dengan membagikan harta peperangan. Jadi kita ada 2 istilah di sini. Pertama sekali kita ada salab, yang kedua adalah ghanimah. Ini yang kita akan bicarakan insya-Allah. Mudah-mudahan kita dapat ini masanya. Maka beliau memulakan dengan mengatakan waman qatala qatilan u'tiya salabahu. Ini adalah perkara yang pertama, dan kita lihat ini dalam bold, yakni asal matan, yakni kitab Abi Syuja'. Yakni kitab Abi Syuja', seperti mana kita maklum, kitab Fathul Qarib yang kita mempelajari ini, dia adalah syarah ini bagi kitab Ghayatul Taqrib ataupun dikenali ini sebagai matan Abu Syuja'. Jadi kalau kita lihat in bold, ini adalah matan. Maka penulis ini beliau mengatakan barang siapa yang membunuh yakni seseorang, ini dalam medan pertempuran. Dalam medan pertempuran ini kita membicarakan dalam kitabul jihad apabila ini berlaku ini peperangan, dan seseorang itu ini dia membunuh musuh di dalam ini medan ini peperangan, maka dia akan diberikan salab. Dia akan diberikan salab, dan salab ini dia adalah harta yang ada pada orang yang dibunuh. Harta yang ada pada orang yang dibunuh. Ini akan disyarahkan oleh penulis yang selepas ini. Tetapi secara ringkas, dia adalah benda-benda yang terdapat ini di dalam diri orang yang dibunuh. Maka di sini penulis ini mengatakan barang siapa yang membunuh musuh di dalam medan pertempuran, yakni dia sendiri membunuh musuh ini, maka dia akan diberikan harta yang ada pada musuh tersebut. Dia akan diberikan harta pada musuh tersebut. Maka harta yang ada pada musuh yang dibunuh, ini yang dimaksudkan dengan salab. Tamam? Jadi dia mengatakan waman qatala qatilan u'tiya salabahu. Barang siapa yang membunuh seseorang musuh dalam medan pertempuran, maka dia akan diberikan salabnya. Salab. Perkataan salab ini maksudnya benda ataupun harta yang ada di sisi orang ini yang dibunuh. Maka penulis mengatakan bifathil lam. Ini al-Imam Ibn Qasim ini yang mensyarahkan Abu Syuja'. Dia mengatakan bifathil lam, yakni salab, bukan salb, bukan salub, tapi dia adalah salab. Ini adalah lafaz ini yang betul. Bi syarti kaunil qatili musliman. Dari syarat yang pertama beliau mengatakan orang yang bunuh ini mesti seorang muslim. Tapi kalau sekiranya dia bukan seorang muslim dan dia membantu orang Islam dalam peperangan dan dia bukan seorang muslim, tidak diberikan salab ini kepadanya. Sebab syaratnya adalah dia mesti seorang muslim. Zakaran kana au unsa, sama ada dia seorang lelaki ataupun seorang wanita. Wanita-wanita juga pada zaman Nabi SAW, kita lihat ini mereka juga menghadiri peperangan. Menghadiri ini peperangan. Ada sebahagian daripada mereka menyertai, sebahagian daripada mereka yakni hadir ini di medan pertempuran, yakni sebagai jururawat. Kalau sekiranya ada orang cedera, maka mereka akan merawatinya. Kalau sekiranya yang membunuhnya seorang lelaki ataupun yang membunuhnya seorang wanita, syaratnya adalah dia mesti muslim, maka dia akan diberikan salabnya. Hurran au abdan, sama ada dia seorang merdeka ataupun seorang hamba, dia akan diberikan ini salabnya. Syaratahul imamu lahu aw la, sama ada imam meletakkan syarat ini ke atasnya ataupun tidak. Sama ada imam adalah meletakkan syarat ataupun tidak. Ini maksudnya di sini adalah
salab ini tersebut akan diberikan kepada orang yang membunuh. Yakni kita mengatakan dengan spontan, barangan yang ada bagi orang yang dibunuh itu, dia adalah milik ini bagi orang yang melakukan pembunuhan itu. Sama ada imam ada meletakkan syarat ataupun tidak meletakkan syarat berkenaan dengan apa yang boleh ambil dan apa yang tidak boleh ambil. Ini adalah hukum ini yang umum. Selepas itu penulis dia menerangkan apa yang dimaksudkan dengan salab. Ini definisi ini definisi bagi salab. Maksud ini daripada perkataan salab ini dalam istilah dalam bab ini jihad. Maka beliau mengatakan wasalabu thiyabul qatil allati alaihi. Jadi asal ini perkataan salab dia adalah baju yang dipakai oleh orang yang dibunuh. Baju yang dipakai oleh orang yang dibunuh dalam medan pertempuran. Ini adalah perkara yang pertama. Yang kedua, wal khuf, waran. Khuf ini dia adalah kasut. Kasut ini yang dipakai ini oleh orang yang dibunuh. Zaman sekarang ini kita lihat askar ini yang pergi peperangan ini, zaman sekarang ini apa yang mereka pakai? Kita lihat yang army apabila mereka pergi perang ini zaman sekarang, biasa ada apa? Topi. Topi yang ini kepala bulletproof. Begitu juga ada tembak, tentu sekali. Ada grenade, ada vest, bulletproof vest. Lepas itu boots, mereka punya boots, dan ada apa? Ini guard. Sebahagian daripada mereka memakai ini glove. Yakni untuk apa? Menahan yakni beberapa kalau sekiranya ada benda-benda tajam dan sebagainya. Begitu juga baju yang ni askar ini berbeza, ya, dia boleh bertahan yang ni lasak. Begitu juga mereka akan pakai ini apa tu shield yang ni pada tulang kering. Dia akan pakai shield. Ini juga akan disebutkan oleh penulis yang selepas ini. Begitu juga dengan selainnya. Yang ni selainnya. Zaman sekarang juga mereka ada pistol kecil yang diletakkan ini pada kaki, yang diikat ini pada kaki. Begitu juga vest dan sebagainya. Jadi ini semua adalah makna salab. Ini semua adalah makna salab. Jadi apabila ini berlaku pertempuran dan berlaku peperangan, maka orang yang melakukan pembunuhan ini kepada musuh, dia akan diberikan barangan yang ada yakni pada orang yang dibunuh tadi. Jadi dia memberikan misal seperti apa? Seperti bajunya, wal khuf, yakni kasutnya, waran disyarahkan Iran, wa huwa khufun bila qadam yulbasu lis-saqi faqat. Yani ini adalah jenis yang Iran yang penulis ini mengatakan dia adalah jenis kasut tapi dia tutup ini bahagian tulang kering sahaja. Ini zaman dahulu bila mereka pergi peperangan, mereka akan memakai kasut ini jenis ini. Apa sebabnya? Yang ini untuk protect ini dia punya tulang kering. Kalau zaman sekarang ini mereka menggunakan seperti apa orang main bola tu, apa dipanggil? Yang ini seperti menutup dia punya tulang kering. Jadi kalau sekiranya kena besi dan sebagainya, kakinya tidak sakit. Ini dalam bahasa Arab kita panggil ran. Dia mengatakan khufun bila qadam yulbasu lis-saqi faqat. Yakni dia menutup ini as-saq. As-saq ini adalah kawasan yang tulang kering dan juga betis. Wal alatul harb, begitu juga dengan alat-alat peperangan. Jadi zaman sekarang dan zaman dahulu yakni berbeza alat peperangan. Zaman dahulu mereka menggunakan anak panah. Begitu juga dengan apa kita mengatakan pedang. Zaman dahulu yakni mereka menggunakan ini baju besi. Zaman sekarang ini orang tidak menggunakan baju besi. Orang menggunakan benda yang lain. Benda yang lebih ringan, yang tidak panas, Kalau zaman dahulu ini disebabkan mereka yakni berperang ini dengan menggunakan pedang, maka baju besi ini boleh menahan ini pedang. Zaman sekarang ini orang tidak menggunakan pedang, ini orang menggunakan tembak. Jadi bulletproof vest yang menahan bullet. Begitu juga dengan topi yang kepala khawzah. Zaman sekarang ini berbeza dengan zaman dahulu. Maka ini semua adalah daripada makna salab. Wa alatul harbi wal markubul ladhi qatala alaihi. Alat-alat ini peperangan yang ada pada musuh tadi, ataupun kenderaan yang dinaiki olehnya. Ini juga daripada makna salab. Jadi dulu orang apabila melakukan di medan pertempuran, yakni naik kuda ini sebagai misal, maka apabila yakni berlaku yakni pembunuhan, maka kuda itu menjadi milik orang yakni yang membunuh, al-qatil, yakni yang melakukan yakni pembunuhan itu
dia mendapati binatang kenderaan itu. Zaman sekarang manusia tidak menggunakan binatang kenderaan di dalam medan pertempuran, tapi mereka menggunakan tank, mereka menggunakan kereta kebal dan sebagainya. Maka ini menjadi milik orang yang melakukan pembunuhan. Au amsakahu bi'inanihi, ataupun kita mengatakan bahagian-bahagian yang ada pada kenderaan tersebut, seperti al-inan was-sarj. Ini adalah apa yang diletakkan di atas kuda. Kita ada lijam. Lijam ini adalah dia punya reins, dalam bahasa Inggeris kita panggil ini reins. Kuda ini dia ada dia punya tali, dia punya sarj, tempat duduk. Begitu juga dengan miqwad, tempat yang diletakkan di hadapan kuda untuk memandu kuda. Begitu juga siwar, seperti gelang atau benda yang dipakai kepada pada bahagian tengkuk, wal mintaqah belt yang dipakai pada perut, seperti mana penulis mengatakan wal mintaqatu wa hiya allati yushaddu bihal wasat. Ini zaman dahulu juga mereka menggunakan tali pinggang, apa yang kita memakai biasanya. Wal khatam, begitu juga dengan cincin. Musuh tadi memakai cincin. Ini juga menjadi milik orang yang melakukan pembunuhan. Selepas itu beliau mengatakan wan nafaqatul lati ma'ahu. Orang yang dibunuh ini ada wang bersamanya. Juga ini menjadi milik siapa? Menjadi milik al-qatil, yang melakukan pembunuhan. Maka ini adalah hukum ahkam yang menerangkan kepada kita apa yang dimaksudkan dengan salb. Apa yang dimaksudkan dengan salab? Ini yang dimaksudkan. Man qatala qatilan u'tiya salabahu. Ini al-qaidah. Man qatala qatilan u'tiya salabahu. Barang siapa yang membunuh musuh dalam medan pertempuran, dia akan diberikan salabnya. Maka ini semua adalah misal. Pakaiannya, bootsnya, begitu juga dengan tali pinggangnya, dan harta yang ada pada sisinya dan sebagainya. Ini sebelum dibagikan harta peperangan. Sebelum dibagikan harta peperangan, salab diberikan dahulu kepada mereka-mereka yang berhak mendapatkan harta salab. Selepas itu beliau mengatakan wal khatam wan nafaqatul lati ma'ahu wal janibatul lati tuqadu ma'ahu. Ini semua adalah jenis-jenis harta yang ada pada sisi orang yang dibunuh. Wa innama yastahiqul qatilu salabal kafiri idza gharra bi nafsihi halal harbi. Sekarang penulis dia akan menerangkan syaratnya. Syarat bagi orang mendapatkan harta salab adalah apabila dia meletakkan dirinya dalam bahaya. Apabila dia meletakkan dirinya dalam bahaya, maksudnya apabila dia membunuh musuh tadi, dia membunuh musuh tadi dalam keadaan dia meletakkan dirinya ada dalam bahaya. Mesti ada bahaya, baru dia boleh diberikan harta salab. Sekali lagi kita baca, dia mengatakan wa innama yastahiqul qatilu salabal kafiri. Orang yang melakukan pembunuhan, dia berhak untuk mendapatkan salab orang yang bukan Islam, yang dia memerangi dalam medan pertempuran ini. Idza gharra bi nafsi halal harbi fi qatlihi bihaitsu yakfi bi rukubi hadzal gharar syarra dzalikal kafir. Dia melakukan pembunuhan kepada orang ini dalam keadaan dia dapat menahan keburukan yang dapat dilakukan oleh musuh ini, dan dia meletakkan dirinya dalam bahaya, baru dia mendapatkan salabnya. Kalau dia tidak meletakkan dirinya dalam bahaya dan orang musuh tadi bukan dalam keadaan yang dapat memudaratkan umat Islam dalam medan pertempuran, maka dia tidak akan diberikan salabnya. Di sini penulis memberikan misal. Maka beliau mengatakan falau qatalahu wa huwa asirun aw naimun aw qatalahu ba'da inhizamil kuffar fala salabalahu. Kalau sekiranya seseorang itu membunuh musuh dalam keadaan musuh tersebut ditahan, dia sudah ditangkap, ataupun musuh sedang tidur, dia membunuhnya, ataupun dia membunuh musuh itu selepas habis peperangan, selepas musuh kalah dan dia membunuhnya, maka ini semua tidak ada salab baginya. Daripada sini kita faham apa yang dimaksudkan oleh penulis apabila penulis mengatakan mesti ada bahaya. Mesti ada bahaya, dan mesti dalam keadaan kita menahan kejahatan yang boleh datang daripada musuh tersebut kalau dia tidak dibunuh.
baru kita mengatakan dia akan mendapatkan salab. Jadi kalau sekiranya yakni seseorang itu mendapati musuh sedang tidur misalnya, dia bunuh yakni musuh tadi, maka ini dia tidak berhak untuk mendapatkan salab. Begitu juga kalau sekiranya musuh itu sudah ditahan dan dia membunuh yakni musuh itu, ini juga keadaan yang mana dia tidak mendapatkan salabnya. Dan begitu juga apabila peperangan sudah habis, musuh yakni semua ini sudah ditangkap dan dia membunuh yakni musuh, ini tidak diberikan salab. Jadi saya rasa tidak ada masalah, kita boleh faham ya. Jadi beliau mengatakan idza rara bi nafsihi halal harbi fi qatlihi bihaitsu yakfi bi rukubi hadzal rar syarra dzalikal kafir, yakni dia membunuh yakni musuh tadi, dan dengan sebab ini dia bunuh, dia dapat menyelamatkan ini umat Islam ini yang lain, dan dia meletakkan diri dalam bahaya. Ini baru kita mengatakan dia mendapatkan salabnya. Falau qatalahu wa huwa asirun aw naimun aw qatalahu ba'da inhizamil kuffari fala salaba lahu wa kifayatu syarril kafiri an yuzila imtina'ahu. Jadi penulis ini dia mensyarahkan yakni bagaimana kita nak menahan kejahatan yang datang yakni kepada musuh, bagi kita melakukan sesuatu yang dapat memberhentikan kejahatannya. Yang memberhentikan kejahatannya, maksudnya kita melakukan satu pada musuh tersebut tidak dapat yakni melakukan apa-apa pembunuhan ataupun kerosakan yakni kepada tentera Islam. Jadi dia memberikan misal seperti apa, ka'an yafqa'a ainahu, seperti yakni dia membutakan mata musuh, yakni membutakan mata musuh, menyebabkan musuh ini tidak dapat lihat. Apabila dia tidak dapat lihat, maka dia tidak dapat yakni melakukan kejahatan yakni kepada tentera yakni Islam. Ini adalah daripada misal menahan yakni musuh daripada melakukan kerosakan yakni kepada tentera Islam, seperti mengeluarkan matanya, kedua matanya, ataupun membutakannya, ataupun au yaqta'a yadayhi aw rijlaihi, memotong kedua tangannya ataupun kedua kakinya. Sebab memotong yakni kedua tangan akan menyebabkan musuh tadi tidak dapat melakukan yakni apa-apa, dan begitu juga memotong yakni kedua kakinya. Ini akan menyebabkan yakni musuh tersebut ini tidak dapat yakni berjalan. Jadi ini adalah daripada misal apa yang penulis ini mengatakan, melakukan sesuatu menyebabkan yakni musuh tidak dapat yakni mengenakan kejahatan yakni kepada kaum muslim. Ini adalah daripada syarat seseorang itu mendapat harta salab. Daripada syarat ini seseorang itu mendapat yakni harta salab. Tapi kalau sekiranya dia setakat cederakan musuh, misalnya yakni setakat ada satu kad ini misalnya di sini, ini tidak dapat yakni salab. Tidak dapat salab. Sebab musuh yakni dia boleh melakukan yakni benda-benda yang lain. Kita cederakannya sedikit, tapi dia boleh membunuh orang Islam yang lain. Jadi syaratnya adalah dia mesti melakukan yakni sesuatu yang terus yakni dapat menghindarkan musuh yakni daripada melakukan apa-apa yakni kerosakan yakni kepada umat Islam. Maka kita kena lihat yakni kepada keadaan ini. Adakah cedera yang dilakukan yakni oleh orang Islam ini dapat yakni mempertahankan yakni musuh tadi daripada mengenakan kecederaan ini kepada orang lain ataupun tidak. Jadi ini adalah syarat yakni bagi seseorang itu kita mengatakan dia mendapati harta salab. Jadi ini adalah sikit lebih kurang apa yang dimaksudkan waman qatala qatilan u'tiya salabahu. Barang siapa yang membunuh seseorang dalam medan pertempuran, dia akan diberikan salabnya. Jadi syaratnya adalah dia meletakkan dirinya dalam bahaya dan dia melakukan sesuatu yang melumpuhkan musuh, yang menyebabkan musuh ini tidak dapat melakukan apa-apa kecederaan, maka dia akan diberikan salabnya, iaitu dalam segi bajunya, dalam segi pakaiannya, dalam segi benda-benda yang ada pada badannya, termasuk harta yang ada pada sisinya, akan diberikan kepada orang yang melakukan pembunuhan tadi. Ini yang dimaksudkan dengan salab. Hukum ahkam yang dimaksudkan dengan salab. Sekarang penulis ini akan membicarakan tentang perkara yang kedua, iaitu al-ghanimah. Al-ghanimah, biasa kalau kita baca kitab sirah Nabi SAW, kita akan mendapati perkataan ini, al-ghanimah. Apakah yang dimaksudkan ghanimah? Jadi di sini penulis ini dia mensyarahkan. Dia mengatakan wal ghanimatu luratan ma'khudatun minal ghunmi. Dalam segi bahasa, ghanimah asal daripada perkataan ghunm, al-ghunmu.
wa huwa ribhu. Maksudnya dalam segi bahasa dia adalah keuntungan, ribh. Wa syar'an, manakala dalam segi syarak dia mengatakan al-malul hasilu lil muslimina min kuffari ahli harbin biqitalin au ijafi khailin au ibilin. Jadi ini adalah definisinya. Ghanimah maksudnya al-mal al-hasilu lil muslimin min kuffari ahli harb. Dia adalah harta yang dapat oleh orang Islam daripada orang yang bukan Islam yang memerangi orang Islam. Harta yang didapati oleh orang Islam dalam peperangan bersama orang yang bukan Islam biqitalin, dan ada berlaku peperangan. Ini beza ghanimah dengan fight. Fight nanti kita akan bicarakan selepas ini. Kalau ada peperangan dan umat Islam menang peperangan, mendapat harta peperangan, harta ini dikenali sebagai ghanimah. Manakala kalau sekiranya umat Islam pergi kepada peperangan tapi tidak ada peperangan, orang musuh yang ini melarikan medan pertempuran dan mereka mendapati harta, ini bukan ghanimah, ini adalah al-fai. Jadi ada dua perkara di sini. Kita ada ghanimah dengan kita ada fai, dan tadi kita membicarakan tentang salab. Jadi kita nak kena membezakan tiga yang ini perkara ini. Ghanimah, al-fai, as-salab. Salab seperti mana kita mengatakan apabila tentera Islam seseorang yang ini membunuh yang ini musuh, dia akan mendapati yang ini salabnya. Tetapi yang ini ghanimah ini dia akan dibagikan selepas peperangan. Maka ghanimah tidak boleh ambil. Itu dikirakan sebagai satu pencurian. Jadi dia adalah harta yang hasil bagi orang Islam daripada memerangi orang yang bukan Islam dengan adanya peperangan biqitalin au ijafi khailin, yakni dengan berlakunya peperangan dan berlakunya tunggangan, yakni kuda, yakni bagi serangan di dalam medan pertempuran ataupun menaiki unta. Ini yang dimaksudkan dengan ghanimah. Jadi maksudnya di sini adalah berlaku peperangan. Berlaku peperangan. Beza kalau dia tidak berlaku peperangan, seperti mana kita mengatakan. Selepas itu beliau mengatakan wa kharaja bi ahli al-harbi al-mal al-hasil min al-murtaddin. Jadi berkenaan dengan definisi tadi ahli al-harb, ghanimah ini dia adalah harta yang kita mendapati daripada orang yang bukan Islam yang memerangi orang Islam. Jadi mesti ada perang. Tapi beza kita mengatakan kalau tidak ada perang, seperti apa? Seperti orang yang murtad. Seperti ini orang yang murtad. Harta orang murtad, ini dia murtad, dia meninggal dunia. Hartanya adalah fai'. Penulis di sini mengatakan fa innahu fai'un la ghanimah. Hartanya dianggap ini sebagai al-fai'. Apa sebabnya? Sebab tidak berlaku peperangan. Tidak berlaku peperangan. Apabila tidak berlaku peperangan, maka harta yang diambil daripada orang yang bukan Islam seperti orang yang murtad, ini hukumnya adalah fai' dan bukan ghanimah. Sebab ghanimah syaratnya adalah berlaku peperangan. Baik. Sekarang ini penulis ini dia mensyaratkan, dia mengatakan waqtu samul ghanimatu ba'da dhalika ay ba'da ikhraj as-salabi minha ala khamsati akhmas. Jadi sekarang berlaku peperangan ini misalan, dan umat Islam menang yang di peperangan. Jadi ada banyak harta peperangan. Ada banyak harta peperangan. Jadi sebelum ini kita membicarakan kalau sekiranya dalam segi manusia, maka imam yang ini ada beberapa ini pilihan. Sama ada nak membebaskan tawanan peperangan, ataupun yang ini membunuh, ataupun yang ini menjadikan mereka ini sebagai hamba. Kalau berkenaan dengan harta yang diwarisi oleh orang Islam daripada medan yang ini peperangan, ini yang dimaksudkan dengan ghanimah seperti mana kita mengatakan. Maka di sini penulis ini mengatakan setelah dia mengeluarkan salab, setelah salab diberikan pada tiap-tiap orang yang melakukan pembunuhan, maka setelah yang ini dikeluarkan salab, maka harta yang baki dikumpulkan oleh sang imam. Harta ini yang baki daripada medan pertempuran dikumpulkan dan dibagi sang imam, dan ia dibagikan kepada 5 bahagian. Ini yang dimaksudkan dengan khamsati akhmas, yakni 5 bahagian. 5 bahagian. Ini akhmas ini dia adalah apa kita mengatakan, asal ini daripada perkataan ini khumus. Jamak yang dibagi perkataan ini khumus. Khumus ini adalah 1/5. Jadi dia terbagi yang ini kepada 5 yang ini khumus. 1/5. Jadi ini yang dimaksudkan dengan khamsati akhmas. Jadi harta tersebut yang ini dibagi yang ini kepada berapa bahagian?
kepada yakni 5 bahagian. Jadi di sini penulis mengatakan 4 daripada 5 bahagian itu akan diberikan kepada mereka-mereka yang menyertai peperangan. Akan diberikan yakni kepada mereka-mereka yang menyertai peperangan. Di sini yakni penulis ini beliau akan mensyarahkan bagaimana sang imam akan memberikan kepada mereka yang menyertai peperangan. Jadi kita kena lihat sama ada dia berjalan kaki ke ataupun dia menunggang yakni kenderaan. Jadi orang yang menunggang yakni kenderaan akan diberikan lebih daripada harta yakni ghanimah. Manakala orang yang tidak ada kenderaan akan diberikan kurang. Jadi ini hukum ahkam yang disebutkan oleh penulis di sini. Insya-Allah kita berhenti di sini dan kita akan meneruskan pada minggu yang akan datang. Yang bakinya insya-Allah taala mudah-mudahan kita sama-sama mendapatkan manfaat. Wallahu a'lam bissawab. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Sekiranya satu hari aku sembah Tuhan kau dan satu hari kau sembah Tuhan aku. Fair and square, dia kata kepada Rasulullah SAW. Benar. Inilah